Assalamualaikum and hi everyone. Nama saya Izzat Irfan bin Shahrum. Nombor metrik 060552 daripada ISM Sains Komputer Pembangunan Perisian Semester 3, Fakulti Informatik dan Komputeran, Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA. Okey, hari ini saya ingin share kepada anda semua how to create own compiler ataupun cara kita nak bangunkan programming language ataupun compiler kita sendiri menggunakan NetBeans dan Antler. Jom kita saksikan. Okey, untuk step yang pertama kita perlu install JDK 8 daripada Google Drive yang telah Dr. sediakan. Kita klik. Okey, JDK 8 ini kita untuk pastikan to make sure everything is working properly. Okay. Dia sedikit mengambil masa. Untuk step yang kedua, kita perlu install NetBeans IDE version 8.2 kat drive Google tu juga. Kita perlu install, tapi dia punya masa untuk install sedikit mengambil masa. Kita perlu tunggu sedikit. Okey, untuk step yang seterusnya kita kena install Antler editor plugins. Okey, kita buka dulu NetBeans yang kita dah download tadi. Okey, kemudian kita klik button tools, dan kita pilih plugins and klik download. Kemudian kita add plugins, lalu kita cari file yang kita download dekat Google Drive. And klik install. Okay. And close. Okay, untuk step yang seterusnya kita kena create new project. Okay, klik file and klik new project. Kat kategori sini kita pilih Java, and project pun kita pilih yang atas sekali, iaitu Java application. Okay, kita klik next, dan dekat nama ni kita tulis kita punya nama file ni, kita buat kita punya nombor metrik. Okay, and klik finish. Okay, done. Okay, untuk step yang seterusnya kita akan add Antler jar library. Okay, untuk add Antler jar library tu kita kena pergi ke file libraries and kita right click dan pilih add jar or folder. Lalu kita pilih file yang kita download dekat Google Drive tu. Okay, filenya adalah Antler yang version 4.7.2. Okay, kita klik open. Okay, kat sini kita akan nampak file yang kita tambah tu tadi. Okay, untuk step yang seterusnya kita akan create grammar file and go to the source package and click and right click and go to the new, klik the other, and dan dekat kategori sini kita akan pilih other and pilih empty file, klik next. So dekat sini kita akan renamekan dia balik kepada grammar dan nombor metrik kita. Yang paling penting sekali ialah .g4.
and then klik finish. Okay, lepas kita create the grammar file, lalu dekat kita punya file ni kita akan saya copy dan paste coding yang telah disediakan dalam file, dan dekat nama my grammar ni kita akan tukar kepada nama file grammar ni, grammar son. Okay, dekat package compiler, yang compiler ni kita akan letak nama project CSPJL. Okay, untuk step yang seterusnya kita akan modify build as.ml. Okay, pertama sekali kita akan klik dekat bahagian file and kita klik build.xml. Okay, kita scroll ke bawah sikit. Okay, lepas anak panah ni kita letak coding yang telah kita copy dekat file yang kita download dalam Google Drive tu. Okay, apa yang perlu kita ubah dekat sini adalah dia punya, yang first kali kita kena ubah dia punya location and telejar ni. Cara untuk kita ubah location ni, kita pergi dekat project dan kita pergi dekat Entler, dekat libraries, and right click and click edit, and kita copy location dia ni, klik OK, kita paste kat sini. Okay. Yang kedua, kita kena tukar nama compiler ini kepada kita punya nama project, iaitu bjl 200. And my grammar pun kita kena tukar kepada nama file yang kita create nama tadi, grammar dengan metrik kita .g4. Okay, untuk proses yang seterusnya kita akan clean and build NetBeans ni. Okay, caranya kita pergi dekat run ke atas ni and kita klik clean and build project. Okay, kalau kita tengok di situ dia build successful, maknanya ok lah. Okay, untuk step yang seterusnya kita create dia punya source code tu. Okay, kita create satu new file dalam bentuk text document dan kita namakan dokumen tu dengan nombor metrik kita diikuti dengan length. Okay, dekat dalam text document ni kita create dia punya satu arithmetic expression. Okay. Contohnya A sama dengan 10, B sama dengan 4 kali 3 tambah 1, kemudian A tambah B tambah dalam kurungan A kali 2 dalam kurungan. Okay, untuk step yang seterusnya kita akan modify dia punya main function at Java file to compile and execute berdasarkan source code yang kita buat tadi, expression arithmetic tu. Okay, ini adalah code yang kita copy paste pada file yang kita download dekat Google Drive tu. Jadi apa yang perlu kita ubah ialah dia punya location file source code, and kita tambahkan dia punya nama source code tu .txt. Kemudian kita tukar dia punya nama grammar file yang kita create tadi kat bawah ni. Okay, kat sini kita dapat tengok grammar tu dia akan letak input, kemudian dia akan compile to lexer, and dia akan compile dia punya token tu program kita untuk create berdasarkan source code yang kita buat tadi. Okay, lalu kita klik run. Okay, dekat output kita dapat lihat new variable A sama dengan nilai 10,
variable untuk B dengan nilai 13. So apa ni, dia punya jalan kira mengikut source code yang kita tetapkan tadi. Okay. Okay, lepas kita run dekat Netbeans, kita juga boleh execute, compile dia punya main function ni dekat CMD, iaitu command prompt. So kita klik run and klik clean and build project. Kemudian kita scroll bawah sekali dan kita copy dia punya Java version ni, dia punya compiler ni. Okay, copy. Kemudian kita buka dia punya CMD command prompt dan kita paste kat sini. Kemudian kita copy pula dia punya location source code file. Okay, copy. Kemudian kita buka CMD tadi, kita paste and klik enter. Okay, kita dapat tengok di situ dia punya output sama, dia punya operasi, dia punya hasil operasi output ni sama dengan operasi yang kita buat dekat source code itu tadi. That's all from me, thank you.